sempurnakan pada malam ini bertajuk puasa yang sempurna dengan Elken Spirulina. Jadi saya harap semua sudah bersedia. Saya yakin ada beberapa kawan lagi yang cuba masuk ke Zoom kita, tapi mungkin ada yang masih minum, ada yang pergi tandas kan. Okey, apapun kita teruskan terlebih dahulu sebelum saya teruskan, sebab sekarang memang belum bulan Ramadan, tetapi kita di ambang Ramadan. Jadi topik ini sangat sesuai lah sebabnya di bulan Ramadan inilah masanya untuk kita kongsikan spirulina, dan tanpa diundang pun orang kita, kawan-kawan kita akan pandai cari spirulina. Sebab orang tahu dengan spirulina, umur spirulina di Elken ni hampir 26 tahun, memang orang tahu bahawa spirulina adalah penyelamat bulan Ramadan. So, inilah masanya untuk kita lebih faham atau refresh balik info kita, pengetahuan kita, cari prospek kita, kawan-kawan kita untuk kita kongsikan spirulina. Jadi, are you ready guys? Jom kita mulakan. Okay. Alright. So, kalau tekan mana? Tekan mana? To the next slide. Nantilah. Bisa Lee, tolong. Sabar peminat. Okey, keluar sudah dia. Mana tekan? Tolong tunjuk dulu. Oh, sana. Okey. Okey. Terlebih dahulu saya ucapkan ribuan terima kasih kepada syarikat kita, syarikat Gergasi. Dalam industri kesihatan untuk di Malaysia sudah berusia hampir 26 tahun. Dalam keadaan begini sekalipun begitu ramai company yang sudah bilang orang collapse, but still dengan gahnya, dengan jaganya berdiri dan semakin hebat, semakin cantik ya. Jadi terima kasih kepada syarikat Elken kerana sehingga hari ini masih gagah, masih support dan masih betul-betul memberikan satu impact yang sangat luar biasa. Dan seterusnya terima kasih kepada pasukan Angsa Laut Elken. Ya, kita semua bekerja sama, tim Labuan, thank you sekali lagi kerana kita masih bersama-sama. Ya, dan seterusnya kepada upline tersayang kerana masih bersama saya walaupun bilang orang kita dalam susah dan senang sentiasa mengharungi bersama ya upline. Hampir 20 tahun ya, bukan lagi hampir, memang 20 tahun bersama. Kita bersama-sama mengharungi badai dan gelombang di Elken ya. Dan tentunya kita punya LSM 7 MCCM Isu Seng as a host tonight. Thank you so much. Terima kasih banyak ya, sentiasa memberi sumbah kasihmu. Semangatmu telah bilang orang menyemarakkan lagi semangat yang kami ada ini walaupun kami ikut ditandakan. Terima kasih Tuan. Thank you Mr. Seng. Dan kita bermula dengan topik kita. Ini, are you ready? 2/7 orang di dunia hari ini berpuasa terutamanya pada bulan Ramadan. Jadi ini secara keseluruhan. Jadi kalau kita tengok berpuasa ni bukan sahaja orang Islam, bukan sahaja boleh katakan memang dalam setiap agama berpuasa itu digalakkan. Jadi ini yang kita nampak nisbah untuk dunia. Okey, seterusnya. Beranjak kepada keagamaan, kepada kemasyarakatan, maka ramai orang di dunia ini tanpa kira bangsa, bahasa, budaya, semuanya suka berpuasa. Terutama orang Islam pada bulan Ramadan memang diwajibkan selama 30 hari. Jadi inilah ibadah puasa. Apakah yang dimaksudkan bagi orang Islam? Bulan Ramadan ini puasa berarti menahan diri daripada minum, makan, dan bukan itu sahaja tapi segala perbuatan bermula daripada terbit fajar sehinggalah terbenamnya matahari. Jadi bulan Ramadan adalah bulan yang sangat berkat. Jadi bukan sahaja kita digalakkan untuk berpuasa atau melakukan ibadah yang baik, tetapi juga apa sahaja yang kita lakukan, kita kongsi produk spirulina, produk Elken yang begitu baik, itu adalah amalan yang baik, akan memberi berkat kepada setiap orang yang melaksanakannya. Ya. Jadi kebaikan berpuasa, satu, menyingkirkan toksin dan bahan buangan yang terkumpul di dalam badan. Ialah ya bukan sahaja kefahaman Islam, tapi kefahaman agama-agama lain juga melakukan ini, mempraktikkan berpuasa ini kerana menyingkirkan toksin dan juga memberikan saluran penghadaman yang diperlukan untuk berehat, mengurangkan risiko-risiko penyakit berat badan terutamanya ya. Jadi justru itu
dia mampu memperbaiki dan menguatkan organ yang mengalami kerosakan. Ya. Jadi hari ini, kenapa kita perlukan spirulina? Sebab cabaran hari ini dengan dulu tidak sama. Ya, terdapat beberapa cabaran kepada orang Muslim hari ini ketika berpuasa dalam bulan Ramadan. Jadi kita kan ramai memang kawan-kawan kita di sini yang berpuasa bersama orang Islam di bulan Ramadan. Kalau dulunya memang mungkin fokus orang satu saja, yaitu kerja dulu pun hanya satu je orang fokus, berladang, berkebun. Jadi tekanan tu tidak seberapa. Lepas tu kita berbalik tepat pada masa balik rumah, kita akan berbuka puasa bersama-sama. Tetapi hari ini tidak sama dengan dahulu, Cik Non. Sebab di tempat kerja kita saja stresnya bukan main, ya. Apalagi dalam keadaan MCO ini semuanya serba online. Orang belum lagi boleh belum lagi dapat betul-betul match dengan perubahan yang ada sekarang, dengan new norm sekarang. Nah, hari ini orang sudah mula keluar kerja, ya, diberi kebenaran sudah untuk bekerja. Tapi kita tengok apabila sudah pulang kerja, keadaan jam sudah bermula. Bukan macam lagi yang beberapa bulan yang lalu senyap saja. Sekarang sudah bermula. Orang sudah mula bekerja. Jadi bulan Ramadan ni sudahlah stres kita di dalam tempat kerja, balik kerja lagi stres, ya. Jadi tidak ada masalah langsung untuk menyediakan kita punya apa yang kita harus untuk kita punya bukaan puasa. Ya, jadi pelajar pun hari ini bukan juga macam dulu. Kurikulum. Walaupun online, ada yang sudah pergi sekolah, ada tambahan. Anak saya ada tambahan tau. Betul juga. Janji jam 2, kali pulang jam 3:30. Jadi artinya kan penambahan untuk pelajar tu memberi tekanan juga kepada anak-anak kita, ya. Jadi saya pergi ke next slide. Jadi cabaran yang pertama, mari kita kupas satu persatu. Penyediaan makanan berkhasiat untuk bersahur. Jadi untuk spirulina adalah yang terbaik sebab masa penyediaannya sangat singkat. Dia asli, ya, pure dan sangat berkhasiat. Lepas tu tidak perlu pemanasan semula, ya. Senang dan mudah diambil ketika sebelum solat subuh. Kita ambil saja, lepas tu bolehlah bersahur dengan apa yang kita sediakan. Lepas tu penyelesaian untuk cabaran Elton spirulina lah, ya, tidak perlu masa penyediaan yang panjang. 100% semula jadi. Artinya 100% asli, 100% organik, berkhasiat dengan lebih daripada 60 nutrien, senang dan mudah diambil semasa sahur, ya. Jadi cabaran kedua pula kita tengok apabila kita berpuasa. Bayangkan kalau di Sabah, ya, Labuan kah, kita bangun bukan lagi jam 5 tu sahur. Tapi sebelum tu kita sudah bangun daripada jam 3:30 begitu. 4:30 kita sudah mula itu waktu kita. Bayangkan, ya, kita sudah berehat, tidak mula berpuasa. So bila kita mula rasa keletihannya, kita sudah mula rasa kurang fokus, ya, emosi pun memang tidak stabil lah. Sebab mula sudah rasa pening-pening, mungkin kekurangan oksigen sudah. Itu apabila kita di tempat kerja, ya. Jadi ini yang menyebabkan kita rasa memang akan rasa yalah mau marah pun ada. Betul. Ada orang paling rapat dengan saya kalau sudah bulan puasa, petang-petang dia pandai sudah naik angin. Kenapa? Sebab mulalah sudah tenaga tu semakin kurang. Disambung lagi kita tarawih, perlu tenaga tahu tarawih berapa rakaat? Kita ada 22 rakaat, ada yang 8 rakaat, ya. Jadi itu memerlukan tenaga. Jadi pikir lagi apa kita punya persediaan untuk sahur, itu memainkan kita punya emosi juga. Jadi tidur kita mungkin kurang daripada 6 jam, ya. Jadi itu yang menyebabkan nutrisi kita memang kita perlu nutrisi tambahan. Nah, kalau di Malaysia kita bersyukur sebab kita hanya berpuasa 12 jam. Bayangkan negara lain. Ini contoh saja, ya. Greenland 21 jam. Bayangkan kalau kita tinggal di negara itu. 15 jam di India, oh. Nah, di Belanda 17 jam. Begitu lamanya orang berpuasa. Kazakhstan 18 jam apply. Aduh, kasihan si Dimas, ya. 18 jam, oh. Okey. Jadi, penyelesaian untuk cabaran Elton spirulina kita tengok. Ini macam slide melindung lah.
Oke, 70% kandungan protein lebih tinggi daripada makanan lain. Yo, 30 paket spirulina itu bersamaan dengan 31 mangkuk nasi. Lepas itu telur tuh macam 18 biji telur untuk dapatkan siswanya. Baik, terhilang. Ju, you sudah hilang? Begini juga lah ini kadang-kadang, selalunya di bulan Ramadan. Lepas itu pemakanan yang tidak seimbang semasa berbuka puasa. Ya, jadi ini, sebab apabila kita berpuasa, kita tengah hari itu kan, bayangan itu, nafsu itu membayangkan lauk-lauk yang indah-indah. Macam semua mau disapu. Apatah lagi kalau kita pergi pasar Ramadan, semua mau dibeli. Semua, tapi akhirnya bila kita sudah selesai, semua pun kita tidak dapat kasih masuk di badan kita. Jadi, ini apabila kita paksa juga, selalunya memaksa, sebab kita bilang, aduh sayangnya membazirnya, sedap bayi, dimasak sedap, tapi perut pun sebab puasa kan, tidak dapat terima. Jadi akhirnya benda ini pun akan menjadi sia-sialah di dalam badan kita. Nah, jadi alangkah baiknya kita tahu kita makan ala kadar lah kita membeli. Kita boleh menikmati, tapi dengan syarat kita mesti makan spirulina juga, sama ada bersahur ataupun bersungkai. Jadi penyelesaian untuk cabaran 3 ini, Elkan spirulina, kalian Elkan spirulina. Tadi kita makan beretik. Sebab itulah kita wajibnya. Kalau di dalam agama, dalam Al-Quran ada simpan spirulina wajib dimakankan. Tapi untuk kita sendiri sebagai orang Elkan, kita cakap hakkan untuk keluarga kita wajib makan spirulina. Sebab terlalu banyak makanan yang beretik kita makan ketika sahur dan juga ketika kita bersungkai ataupun berbuka puasa. Jadi kita mau seimbangkan alkali itu, asid itu dengan alkali yaitu spirulina. Kenapa? Sebab alkali yang terkandung di dalam spirulina bersamaan 20 kali lebih tinggi daripada susu lembu, 4 kali lebih tinggi daripada soya, 2 kali lebih tinggi daripada bayam, dan 5 kali lebih tinggi daripada carrot. Jadi artinya nutrien itu, alkali itu boleh seimbangkan dengan apa makanan asid yang kita ambil semasa sahur dan bersungkai. Okey, cabaran keempat, daya tahan badan kurang stabil. Jadi berpuasa dalam 14 jam ini tanpa air, tanpa sayur, buah-buahan yang cukup, tanpa rehat yang cukup, tetap sibuk kita sepanjang hari kan. Jadi penyelesaian ini senang dengan 30 biji spirulina saja kita akan dapat menikmati ya semua yang ada di sini. Umpamakan kita sudah makan 550 biji apple. Dengan 30 biji spirulina saja bersamaan dengan 550 biji apple ataupun 420 biji anggur. Bayangkan ya, itulah kelebihan apabila kita hanya makan 30 biji spirulina. Ya 30 biji sahaja, tapi kalau boleh lebih lagi baiklah kan. Jadi lengkap dengan zat-zat nutrien penting untuk menyokong keperluan tubuh dan hingga semasa berpuasa. Tahulah emosi kita kurang stabil, jadi dengan spirulina itu dia akan membantu untuk kita lebih tenang dan lebih beribadah dengan lebih sempurna. Sebab kita ada, ya, sebab semua nutrien ada di dalam badan. So, cabaran kelima, penat dan lesu bagi golongan yang perlu rawatan dan rehat. Ini saya suka kongsi sebab saya dulu semasa hamil mengandung, saya tetap berpuasa. Sebab saya memang lengkap dengan produk vaksin daripada Hilton, terutamanya spirulina. Ya, sebab wanita hamil sepatutnya makan secerah mungkin. Ya, itu yang kita digalakkan supaya anak akan mendapat hasil yang cukup. Itu yang. Dan bagi orang yang kencing manis pula, makan tepat pada waktu, tidak boleh lambat, tidak boleh lewat. Dan orang pula yang darah tinggi, kalau dia berpuasa,
tadi saya cerita, kita bila berpuasa, semua kita mau makan. Jadi apabila orang yang masalah darah tinggi ini, dia tengok makanan lazat, dia akan terus makan tuh. Kalau tidak ada bantuan spirulina, kemungkinan kandungan garam di dalam darah itu akan meningkat. Jadi ini adalah risiko-risiko bagi yang mengalami golongan ini. Kalau tidak ada L-spirulina, kemungkinan besar mereka akan susah sempurnakan puasa. Oke, seterusnya. Penyelesaian untuk cabaran 5 L-spirulina. Kenapa pilih spirulina untuk mereka golongan ini? Sebab kandungan nutrien yang perlu seimbang, mudah dihadam, rendah kalori, tanpa kolesterol, kaya dengan vitamin A, B kompleks dan C dan sebagainya. Dia merangkumi 60 nutrien yang perlu di dalam badannya. Okey, cabaran 6, mencapai objektif berpuasa dengan kesihatan optimis. Okey, jadi penyelesaian ini cabaran 6 L-spirulina tidak perlu diproses, mudah dihadam dan diserap terus tanpa membebankan sistem penghadaman, membolehkan badan menumpukan lebih masa dan tenaga untuk menjalankan fungsi fisiologi yang penting. Jadi di dalam ni pun, di dalam buku Raja Spirulina ini, pakar cakap sebagai sumber nutrien semasa berpuasa dan berdayat. Spirulina bagus sekali kerana ia membantu membersihkan saluran usus dan juga menenangkan organ kita. Tapi di dalam buku orang putih pun buku orang putih ya, sudah juga memberitahu bahawa hebatnya produk spirulina ini apabila kita mengamalkannya di bulan Ramadan. Dan pengurusan diet penting semasa berpuasa untuk mengelakkan kesan fisiologi negatif. Seringkali pengambilan kalori kaum Islam, kaum Islam dalam bulan Ramadan adalah pada atau di bawah para global. Oleh kerana jumlah makanan berkurangan, jumlah nutrien juga berkurangan dengan setara. Ini walaupun panjang, mari kita baca betul-betul ya supaya kita faham. Berpuasa mungkin boleh mengurangkan tahap gula dalam darah. Sebab itulah kita rasa lemah, longlai, letih lesu sebab kekurangan gula tu ya. Para zat besi juga biasanya rendah, menyebabkan kejatuhan jumlah sel darah merah. Jadi kita mudah mengantuk, lemahlah, menyebabkan kejatuhan jumlah sel darah merah. Ini menyebabkan keletihan disebabkan anemia. Jadi jika puasa tidak diuruskan sebaik-baiknya, ia boleh mengakibatkan sistem ketahanan badan yang lemah terhadap jangkitan. Lagi-lagi kita di dalam bilang orang masih dalam keadaan belum dapat vaksin nih. Jadi kita mestilah bantu diri kita dengan spirulina untuk menguatkan kita punya sistem imun. Kalau tidak, nanti imun kita jatuh, senang pula kita dijangkit penyakit kan. Okey, jadi berpuasa dengan spirulina membekalkan asid amino perlu dan bukan hanya membantu proses detoksifikasi semula jadi, tetapi juga merupakan cara yang paling berkesan memperbaiki ketidakseimbangan. Inilah, jadi artinya kita memang digalakkan. Seperti saya cakap tadi, kita sebagai orang yang berpuasa dalam keluarga bagi tahu ia adalah wajib. Ya, sebab kita mau sempurnakan puasa kita mau jadi cemerlang dalam menjalankan ibadah puasa ini di zaman MCO, di zaman COVID, ya. Okey, 4 perspektif L-spirulina memupuk badan yang sihat semasa berpuasa, memudahkan kita bersahur, mengurangkan kesan-kesan simptom berpuasa. Ya, macam apa kesan-kesan simptom berpuasa tu? Kalau puasa kita gastrik lah, datang migrain lah, semua penyakit berkeluaran. Kan? Padahal sebenarnya kurang nutrien saja tu. Lepas tu mengekalkan tenaga dan sistem daya tahan badan, mencapai objektif berpuasa, otot kita pejal, tubuh kita langsing sebab kita berdaya dengan cara baik dan juga kita badan kita sehat ya. Okey, 5 keunikan L-spirulina, rekod berprestasi, disahkan organik, anugerah tempatan, bukan sahaja tempatan tetapi anugerah antarabangsa. Pengasas terkemuka, 12 analisis kajian saintifik dan klinikal. Bukan jalan-jalannya, saintifik dan klinikal ya, analisis. Number 1 di Malaysia. Kalaulah ada spirulina lain,
company lain yang cuba mengoffer kita semua, tolonglah cek, sebab kita sudah disahkan, dicok bahawa spirulina Elton adalah spirulina number 1. Sejuta pengguna setia dipercayai lebih daripada hampir 26 tahun. Jadi tidak ada was-was, sebab hari ini Elton berdiri bermula dengan spirulina, hari ini tetap tutup dengan spirulina. Ya, jadi saranan untuk pengambilan di bulan Ramadan, kalau yang biasa ambil di 5 hingga 10 tu okeylah. Tapi bagi saya, kalau bolehlah kita ambillah, tingkatkan dosnya. Kalau mau lagi cerdas dan bertenaga, okey 10 tu okey. Tapi kalau boleh kita ambillah 15 dan 20 tablet. Lagi kita bertenaga sebenarnya lah. Jadi untuk kanak-kanak ini untuk yang ambil 3 kali sehari. Tapi kita yang berpuasa ambillah 20 pagi, 20 sebelah malam. Lepas tu untuk kanak-kanak ambillah, kalau berpuasa ni bagilah dorang 10 siang. Di sekolah lagi dorang perlu juga kan tenaga supaya dorang tidak lemah. Sudahlah tiada air minum. Jadi sekurang-kurangnya dengan nutrien yang lengkap daripada spirulina akan membantu anak-anak kita yang pergi sekolah kan. Okey, dos pengambilan semasa ada pula di bawah. 10 hingga 15. Saya akanlah 20 hingga 20 lah, 20 ya. Jadi ini kalau rasanya spirulina ini betulkah? Tapi tanpa pengesahan, tanpa kami siap doktor yang menggunakan pun mesti kita percaya sebab sudah 26 tahun lah pasaran spirulina dan semua yang dulu bilang orang dulu yang pernah menggunakan spirulina pandai cari balik juga spirulina sebab memang kesan spirulina dengan berbanding spirulina yang ada di pasaran tidak akan sama dengan spirulina yang ada di pasaran. Jadi inilah nama-nama doktor yang tersenarai. Banyak lagi yang tidak tersenarai di sini. Ya. Anda boleh membaca lah doktor-doktor ini semua. Ada juga doktor ini dari Sandakan Dr. Nurain Bajuri. Ya, jadi bagaimana kita? Kalau sudah doktor sendiri mengamalkan spirulina ni, Dr. Syariani di sini Sandakan ya. Jadi ramai doktor yang memang sudah mengamalkannya. Kenapakah kita yang bukan ada perkataan DR ini lagi was-was kan? Okey. Jadi ini dia Dr. Khadijah. Saya menderita daripada masalah gastrik selama 7 tahun. Dengan hanya Elton spirulina ketika bersahur, saya tidak menderita daripada sakit gastrik. Jadi doktor ni. Lepas tu ini lagi seorang doktor. Ini semua doktor ya, yang semua gambarnya adalah doktor. Selepas mengamalkan Elton spirulina sepanjang bulan berpuasa, saya dan suami mendapati bahawa tahap tenaga kami lebih kuatlah, perempuan juga lebih baik. Dan apa yang tajam tu ya, aku nak nampak. Ini doktor cakap. Dan seterusnya, doktor seterusnya dengan mengambil spirulina 10 biji semasa berbuka, 20 biji semasa bersahur, sangat membantu mengurangkan rasa lapar, mengelakkan diri dari sebarang masalah, terutamanya gastrik, terdapat bekerja sepanjang hari tanpa letih. Lepas tu ni lagi doktor juga, anak bungsu saya berumur 7 tahun, mula mengambil Elton spirulina sejak kecil. Sekarang dia mengambil 1 penuh Elton spirulina setiap hari, badan lebih bertenaga dan tidak mudah letih. Jadi, khasiat 60 triliun sel setiap hari Elton spirulina rakan pemakanan kita semua untuk seisi sekeluarga sepanjang bulan Ramadan. Jadi, dengan itu bukan Elton ni bukan sahaja orang kata untuk orang yang berpuasa, bukan saja orang Muslim, tapi untuk kawan-kawan yang tidak berpuasa di bulan Ramadan ni, ya bolehlah kongsikan kepada kawan-kawan kita di sana sebab mungkin ada ramai yang memerlukan tapi diorang tidak tahu di mana mau membeli sebab ada yang cakap Elton masih buka kah? Stokis buka kah? Mana tahu masih tutup kah? Jadi ini saatnya untuk kita 16 kita live, kita sebar kepada kawan secara live di Facebook ataupun kita WhatsApp dalam status sebarkan bahawa Elton ada promosi terbaik sekarang ya. Jadi saya rasa Elton adalah teman kita yang terbaik dan Cikgu Winnie pun ada pengalaman berpuasa dengan saya dulu. Kami berpuasa
berpuasa, maka kami ada meeting di KL, di hotel. Dia ikut saya bersahur, kami makan spirulina sejak tahu dengan biskut apa sudah tua, sedap biskutnya tuh. Dia ikut sampai bersahur, saya tanya dia lapar atau tidak, dia bilang dia tidak rasa lapar pun, hanya dengan telan spirulina, macam kita telan waktu itu 20 biji, ya betul lah 20 biji, kita memang telan 20 biji sama-sama, kita tidak makan biskut saja, lepas itu minum Elkes, sampailah 1 hari, ini memang tahan. Jadi kalau kita yang saya ini tidak biasa, tapi dia yang mau tes run bilang orang, bagaimana perasaan orang berpuasa dengan spirulina, yang memang cakap tidak apa. Jadi saya rasa sebelum saya akhiri, terima kasih sebanyak-banyaknya kepada Pak Ustaz Elzil Limingtong. Ya, bersama-sama kita untuk membangunkan ataupun meningkatkan semula kita punya tim di LKD. Ya, jadi dengan itu saja perkonten malam ini dan bye. Selamat berpuasa. Oke, thank you so much. Speaker kita ya sudah remove pin. Oke. Tukar view dulu.